Rakyat lebih selesa dan yakin melakukan undi secara fizikal, iaitu hadir di tempat mengundi berbanding undi secara pos. Biarpun pendekatan itu telah digunapakai beberapa negara luar akibat pandemik COVID-19, kebanyakan rakyat kita masih belum dapat menerima sepenuhnya kaedah undi pos. Pengerusi Jawatan Kuasa Khas Pembaikan Sistem dan Undang-Undang Pilihan Raya Jabatan Perdana Menteri Tan Sri Abdul Rashid Abdul Rahman menjelaskan, sekiranya ia perlu dilakukan, kaedah undi pos itu perlu dilaksanakan dengan menggunakan sistem yang boleh dipercayai. Bukan saya tak setuju dibanyakkan undi pos ni, tapi lagi sikit bagi saya lah, orang yang pernah menjalankan raya, lagi sikit undi pos ni lagi baik. Sebab satu yang penting dalam undi pos ni, mesti dia sampai dalam masa yang ditentukan dan dikira. Jangan kita ada undi pos 80% tak dikira. Masalah. Jadi boleh, saya rasa SPR pun boleh buat sistem tu. Tapi rasa saya, orang Malaysia ni dia suka pergi mengundi openly, secara berdepan. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan seminar Minda Merdeka di Ibu Negara.